Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Datuk Seri Anwar Ibrahim, Pengerusi Pakatan Harapan dan calon Perdana Menteri. Timbalan-timbalan Pengerusi Pakatan Harapan, yang berbahagia Saudara Muhammad Sabu, yang berhormat Saudara Anthony Lok Siofok, yang berbahagia Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Seterusnya yang berbahagia Saudara Said Sadik, Said Abdul Rahman, Presiden Muda yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan. Yang berhormat Saudara Adli Zahari, Pengerusi Jawatan Kuasa Tawaran, Pimpinan Parti-Parti Komponen Pakatan Harapan dan Rakan Kerjasama, Rakan-rakan Media, Pimpinan Masyarakat dan seterusnya, Tuan-tuan dan Puan-puan sekalian. Selamat datang ke Majlis Peluncuran Tawaran Harapan bagi Pelan Raya Umum ke-15. Sedikit latar belakang majlis peluncuran pada hari ini untuk makluman hadirin sekalian. Usaha penyediaan tawaran ini telah melalui suatu proses yang mengambil masa beberapa bulan yang dimulakan dengan jawatan kuasa setiap parti. Kemudian ia dipertingkatkan dengan menggabungkan kekuatan pasukan setiap parti di bawah satu jawatan kuasa Pakatan Harapan yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Saudara Adli Zahari. Setelah melalui pelbagai sesi libat urus bersama pemegang taruh, menggerakkan sesi konsultasi bersama jawatan kuasa dan mengambil kira realiti semasa negara dan rakyat yang dalam keadaan cukup mendesak maka hari yang cukup penting dan dinantikan telah tiba pakatan harapan akan membentangkan tawaran harapan kepada rakyat pada pilihan raya kali ini hadirin dan hadirat sekalian majlis dengan sukacitanya mempersilakan yang berhormat saudara adli zahari Pengerusi jawatan kuasa tawaran harapan bagi Pelan Raya Umum ke-15 untuk mencampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Selamati saudara pengacara majlis berbahagia Datuk Sri Anwar Ibrahim, Pengerusi Pakatan Harapan dan juga saf kepimpinan Pakatan Harapan Tuan Haji Muhammad Sabu yang berhormat Saudara Anthony Loke, Dato' Sri Wefret Media Tanggau dan juga Presiden Muda, Saudara Syed Saddiq dan juga semua kepimpinan Pakatan Harapan dan juga semua yang hadir pada hari ini. Tambahnya saya panjatkan rasa syukur kerana pada hari ini kita dapat sama-sama hadir di peluncuran tawaran harapan sempena dengan Peliharaan Umum yang ke-15 pada kali ini. Dan mungkin uh, kita sedia maklum bahawa tawaran ini dirangka adalah bagi tujuan dan hasrat kita untuk memastikan cita-cita kita membawa Malaysia ke hadapan Dan seperti mana kita tahu bahawa tawaran ini adalah hasil daripada pembentukan jawatan kuasa dan tawaran juga hasil daripada pandangan-pandangan kepelbagaian pihak. Sama ada individu, sama ada pemikir, sama ada badan-badan NGO, sama ada pusat-pusat kajian, semuanya ini dirangkul, dinilai dan akhirnya dikemaskini sebagai satu tawaran yang dikemukakan oleh pakatan harapan. Dikala kita memulakan tawaran ini jawatan kuasa jawatan kuasa yang dibentuk di peringkat pati-pati dalam pakatan harapan ini persoalan paling asas yang kita berikan dalam kita menghasilkan tawaran ini adalah melihat masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat di akar umbi itu sendiri di desa di luar bandar di kawasan bandar dalam semua infrastruktur rakyat dan masyarakat dalam negara kita ini dinilai, dilihat apa kelemahannya, apa masalahnya dan daripada itulah kita datang dengan solusi-solusi ini. Pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan adalah pimpinan-pimpinan yang penuh dengan pengalaman. Itu di antara perkara yang kita ambil Daripada pengalaman-pengalaman kita mentadbir negara, mentadbir organisasi, termasuk daripada pengalaman-pengalaman penjawat awam sendiri. Semua ini dirangkul dan disusun bagi kita memberikan satu solusi terbaik untuk Malaysia ini. Ini antara asas-asas kita dalam menghasilkan tawaran harapan pada hari ini. Saya ucap terima kasih di atas kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim Tunjuk ajar hal tuju yang diberikan kepada jawatan kuasa ini Sehingga kita melahirkan tawaran ini Dan kita cukup merasakan saya daripada awal saya tahu Isu-isu melibatkan kadang-kadang dalam politik ini kita bincang tentang calon Kita bincang tentang kerusi Tetapi tawaran ini sebenarnya bukanlah satu benda yang mudah kerana kita mempunyai banyak pandangan Tetapi bagi bagi saya semua pandangan ini kita raikan dan kita adun sebagai pandangan yang terbaik untuk membawa Malaysia ke hadapan. Saya sekali lagi saya ucap berbanyak terima kasih kepada jawatan kuasa Pakatan Harapan ini ya. Terutamanya jawatan kuasa tawaran ini yang bertungkus lumus. Ini bukan sehari dua atau dalam tempoh yang singkat berbulan-bulan mereka mengadakan libat urus dengan pelbagai pihak, pertemuan, perbincangan dan saya fikir tidak kurang juga perdebatan dalam memberikan solusi yang terbaik kepada rakyat dan kepada negara dan saya mengharapkan inilah semangat yang kita bina dalam jawatan kuasa ini dalam pakatan harapan adalah inilah iltizam yang terbaik yang kita boleh berikan untuk Malaysia tercinta ini. Saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan diberikan keberkatan, kerahmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis Merakam ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Saudara Adli Zahari, Pengerusi Jawatan Kuasa Tawaran Harapan PRU15 atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Seterusnya, majlis dengan ini menjemput yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan untuk memberikan ucapan. Dipersilakan. Mengurusi majlis, Datuk Seri Anwar dan rakan-rakan pimpinan, hadirin yang dimuliakan. Bersyukur hari ini kita dapat berkumpul untuk satu tujuan iaitu meluncurkan manifesto Pakatan Harapan. Satu daripada ramuan penting memasuki sesebuah pilihan raya, terutama pilihan raya umum, ialah untuk rakyat mengetahui apakah tawaran yang akan kita kemukakan. Bagi pihak sekretariat, saya rakamkan penghargaan kepada pasukan manifesto diketuai Saudara Adli dan rakan-rakan, juga kepada pimpinan utama Pakatan Harapan yang telah meneliti satu persatu idea yang kemudiannya disetujui untuk kita kemukakan sebagai tawaran. Rakan-rakan yang semulakan seperti kita sedia maklum, kita tinggal 72 jam saja lagi sebelum memasuki fasa penamaan calon. Setakat ini kalau kita boleh tengok program mobilisasi kita itu mencapai atau melalui sambutan yang sangat memberangsangkan. Hampir seluruh dunia. Seluruh negara maksud saya Dari Perlis sampai ke Sabah Kita boleh tengok Kegairahan rakyat Untuk menghadiri program penerangan dan mobilisasi Saudara Kita juga boleh melihat Bagaimana keyakinan rakyat meningkat Kerana kita tawarkan satu pasokan Atau koalisi politik yang kompak Dan intak Dan itu penting Sebab itu akan menggamit keyakinan rakyat saya juga boleh melihat daripada isi-isi ucapan pimpinan utama, mesej kemenangan, the winning message itu telah kita tunjukkan dengan keyakinan yang tinggi. Kalau kesemuanya itu telah kita sempurnakan, ada satu saja lagi yang kita perlu ingatkan diri kita, pantang larangnya, iaitu tidak terjebak dalam melakukan kesilapan dalam tempoh sekarang sehinggalah tempoh kempen satu kesilapan akan mengundang menjadi bola tanggung yang akan menyebabkan kita diserang dan menjadi defensif saya bersyukur kerana rentak kita sekarang berjalan mengikut susunan dan itu semua boleh kita lakukan kerana kita punya leadership yang sangat kompak satu hati kita meraihkan kekuatan dan kebolehan tidak mudah mengurus satu pakatan politik kerana di sana ada kepentingan yang harus kita korbankan ada yang kita perjuangkan tapi rakan koalisi kita tidak begitu boleh menerima jadi kita kendurkan, ada juga tuntutan dari rakan koalisi kita yang lain yang tak dapat kita terima jadi seperti diungkap saudara Adli mencari jalan tengah itu adalah kunci kepada kejayaan. Dan kita sudah sampai tahap ini, mari kita berikan tepukan tanda penghargaan kepada pasukan Saudara Adli. So, saudara yang saya hormati sekalian, sebagai mewakili Ketua Sekretariat bagi pihak urus dia yang membantu saya setakat ini, tempoh-tempoh yang mendatang ini kita harap kita akan dapat tingkatkan lagi kebersamaan kita termasuk meraihkan setiap keputusan pimpinan sama ada kena atau tidak dengan selera kita. Kita juga mengalu-alukan kehadiran sama saudara Said Sadik dan pimpinan muda. Boleh bangun dan lambaikan Sadik. Terima kasih banyak. Yang akan bertanding di enam kawasan. Ya, termasuk kawasan penting di Selangor ni adalah Tanjung Karang yang belum tahu siapa pengurusinya. Siapa calonnya. Ya, jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua dan selepas ini adalah ucapan oleh ketua-ketua parti ucapan ringkas sebelum sesi terakhir sebelum gimmick pelancaran selepas gimmick pelancaran akan disempurnakan oleh Datuk Siano Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan. Hadirin dan hadirat sekalian. Pakatan Harapan dan rakan kerjasama akan memasuki pilihan raya umum ke-15 sebagai satu pasukan mantap dengan kerjasama baik antara satu sama lain. Untuk itu, majlis akan diteruskan dengan ucapan presiden setiap parti komponen Pakatan Harapan. Majlis dengan ini mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau, Presiden Parti Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, merangkap Timbalan Pengerusi Pakatan Harapan untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Berkembang kebangkitan Berkembang di Malaysia Mari tegakkan sejarah Terima kasih Pengacaran Majlis Yang bahagia Saudara Amnur Ibrahim Pengurusi Pekatan Harapan Rakan-rakan dalam Pimpinan Majlis Presiden Saudara Antinilok Setiausaha Agung DAP Saudara Pak Sabu, Presiden Amanah dan Saudara Syed Sandik, Presiden Muda dan rakan-rakan pimpinan yang lain, selamat pagi, salam hormat, salam sejahtera. Saya datang jauh daripada Sabah, datang juga Datuk Seri kerana bagi saya pilihan raya ini tawaran yang diluncurkan pada hari ini bagi saya adalah sangat-sangat penting. Inilah yang akan kita tawarkan dan inilah yang kita persembahkan kepada rakyat dan inilah kenapa rakyat harus mengundi kita dalam pilihan raya kali ini. Saya pendek saja cerita. Bagi pihak rakan-rakan daripada Sabah, pimpinan Pakatan Harapan daripada Sabah Sarawak, kami mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada pimpinan utama Pakatan Harapan dan juga jawatan kuasa yang telah mempertimbangkan pelbagai cadangan yang dimasukkan tawaran ini kerana telah memuatkan dalam tawaran ini. Terutama sekali perkara nomor 8 itu yaitu memperkasakan Sabah dan Sarawak. Khususnya untuk merapatkan jurang pembangunan di antara Semenanjung Sabah dan Sarawak. Apa yang kita tawarkan di sana adalah satu tawaran yang menang kita kita laksanakan. Tidak perlu runding lagi. Ini yang sangat-sangat penting. Inilah tawaran kita kepada rakyat Sabah dan Sarawak yaitu kita telah bersetuju pimpinan telah mempersetujui undi kita kita menang kita laksanakan tak payah runding lagi itu yang sangat penting jadi saya fikir itu saja yang saya ingin nyatakan sekali lagi saya mengambil kesempatan ini agar rakyat selepas hari ini pertimbangkanlah undilah kita berilah sokongan kepada apa yang kita tawarkan hari ini sekian dan terima kasih Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datuk Seri Panglima Wilfred Madiot Sangau di atas ucapan yang telah disampaikan itu tadi. Kini majlis mempersilakan yang berhormat saudara Anthony Low, Siu Fok Setiausaha Agong Parti Tindakan Demokratik merangkap timbalan Pres pengerusi Pakatan Harapan untuk menyampaikan ucapan. Pengurusi Pakatan Harapan Datuk Sri Anwar Ibrahim Saudara Mama Sabu Saudara Datuk Mahdi Ostanggal Saudara Syed Sadi, Saudara Adli Saudara Saifuddin Nasution Rakan-rakan dan uh, Para wartawan Salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua Pada pagi ini kita berkumpul Di sini untuk Membuat peluncuran Tawaran manifesto Pakatan Harapan dan bagi saya ini merupakan pelengkap kepada persediaan kita masuk medan pilihan raya. Tiga hari lagi kita akan menghadapi hari penamaan calon. Hari ini kita melengkapkan semua persediaan kita sebelum pilihan raya. Baru tadi saya tengok balik kalender dalam telefon saya. Masih ingat kita mengadakan mesyuarat majlis presiden pada lima hari bulan Oktober untuk membuat satu keputusan yang sangat penting muktamadkan bahawa kita akan menggunakan logo bersama pada 5 Oktober 10 Oktober Parlimen dibubarkan 5 hari saja selepas kita buat keputusan Parlimen dibubarkan apabila Parlimen dibubarkan segala persiapan yang lain kita percepatkan kita bawa ke hadapan pelbagai perancangan kita termasuklah kita mengadakan convention Pakatan Harapan 10 hari selepas parlimen dibubarkan pada 20 Oktober di Ipoh di mana kita telah membuat beberapa pengumuman yang penting untuk maksud pilihan raya iaitu yang pertamanya langkah strategik yang paling penting dalam pilihan raya umum ke-15 ini iaitu pengurusi kita Datuk Seri Anwar Ibrahim bertanding di Parlimen Tambun menyerang negeri Perak kita juga mengumumkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai calon Perdana Menteri untuk Pakatan Harapan kita mengumumkan pengagihan kerusi selesai di peringkat Pakatan Harapan Selepas konvensyen dalam tempoh beberapa hari, kita bekerja siang malam bermesyuarat hampir setiap hari. Kita menyelesaikan perkara-perkara yang mungkin ada pihak yang rasa tak boleh selesai. Termasuklah pada hari Sabtu yang lepas, saya duduk bersama dengan Dato Sri Anwar Ibrahim, dengan Bang Mat dan rakan-rakan, kita selesaikan satu lagi cabaran kita. Iaitu kita memuktamadkan elektropak dengan parti muda Selesai Walaupun isunya mungkin suka pada permulaannya Tetapi kita menyelesaikan dengan satu semangat yang cukup baik Dan hari ini kita meluncurkan manifesto kita Bagi saya selepas menghadapi beberapa pilihan raya tak banyak pengalaman saya Cuma beberapa kali pilihan raya yang saya, pernah saya bersama-sama Menjadi sekretariat persiapan pilihan raya Terutamanya pada tahun 2018 Saya merasakan bahawa Persiapan Pakatan Harapan pada kali ini Adalah yang terbaik sekali Saudara Datuk Sri Saifuddin Nasution boleh memberikan pandangan tersebut juga. Sebab kita sama-sama menghadapi banyak kali persiapan seperti ini. Tetapi bagi saya persiapan pada kali ini cukup kukuh. Kerana semua pimpinan utama dalam Pakatan Harapan mengambil satu sikap dan semangat bahawa kesepakatan Pakatan Harapan dan rakan-rakan menjadi prioriti, menjadi paramount. Dan kita meletakkan kesepakatan ini sebagai asas kita untuk mencapai kejayaan dan saya yakin bahawa perpaduan yang kita tunjukkan kesepakatan yang kita tunjukkan akan memberikan keyakinan kepada rakyat Malaysia bahawa pakatan harapan adalah coalition yang terbaik pilihan rakyat Malaysia kita lihat beberapa hari ini di sebelah pihak di sebelah sana sedang berperang sesama kita Walaupun dalam proses perundingan kerusi sudah tentu ada sedikit isu antara satu sama lain Tetapi semua isu ini telah diselesaikan dengan semangat yang baik di kalangan kita Dan kita mesti membawa satu semangat masuk dalam pilihan raya Sebagai satu pasukan, sebagai satu koalisi, sebagai satu pakatan Dan kita hanya ada seorang nakoda yaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk membawa kita ke arah kejayaan dan membentuk kerajaan selepas 19 November. Jadi hari ini kita harap tawaran yang akan dilancarkan nanti akan menjadi pedoman kepada kita supaya kita boleh memberikan penerangan kepada pengundi-pengundi, kepada rakyat Malaysia apakah asas perjuangan kita dan itu akan menjadi satu policy framework kepada pentadbiran Pakatan Harapan apabila kita diberikan mandat untuk membentuk Kerajaan Persekutuan. Dan kali ini, sudah tentunya kita mesti memastikan segala apa yang kita janjikan dalam manifesto akan kita laksanakan dalam tempoh lima tahun mandat yang diberikan oleh rakyat. Jadi kita harap rakan-rakan semua parti dalam PH bersama dengan rakan-rakan dalam Buddha kita akan masuk medan pilihan raya ini dengan satu semangat nak menang, satu semangat kita nak bina semula, satu semangat kita nak tubuhkan kerajaan baru di Putrajaya. Sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Saudara Anthony Low Siu Fok, Setiausaha Agung Parti Tindakan Demokratik Merangkap Timbalan Pengerusi Pakatan Harapan. hadirin dan hadirat sekalian. Seterusnya, majlis dengan ini mempersilakan yang berbahagia Saudara Muhammad Sabu, Presiden Parti Amanah Negara merangkap timbalan pengerusi Pakatan Harapan untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua. Datuk Seri Anwar Ibrahim dan semua pimpinan para wartawan, NGOs dan semua yang hadir di pagi yang mulia ini. Manifesto kita tawarkan 10 perkara yang besar. Saya lihat isi kandungan manifesto ini insya-Allah ianya dapat dilaksanakan di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya nak tumpu satu perkara saja, yaitu saya dan rakan-rakan akan tumpu di antaranya masalah perangi rasuah dan kukuhkan institusi demokrasi. Saya sebut selalu lah ucapan-ucapan bila kita dengar orang-orang ekonomi termasuklah Dr. Jomo ke siapa yang lain memberitahu soal leakage soal bocor dalam lengkungan sekitar 60 bilion tahun saya nampak ianya satu exaggerate adakah cerita itu betul tapi bila kita dapat kuasa tahun 2018 kita buat siasatan rupanya apa yang kita ketahui sebelum ini ianya lebih teruk daripada apa yang diketahui terutama di Kementerian Pertahanan yang kita tahu yang melibatkan berbilion ringgit dan alat pertahanan kita LCS tidak siap sampai hari ini. Begitu banyak di kementerian-kementerian lain. Saya yakin untuk memerangi rasuah ini, yang paling utama bila kita memerintah nanti nak laksanakan apa yang disebut dalam manifesto ini kena ada duit. Duit itu tercicir dalam perjalanan kalau sampai hampir 60 bilion setahun bagaimana kita nak tunaikan apa yang kita janjikan ini? Duit mesti ada. Oleh itu, memerangi rasuah, institusi demokrasi itu perlu diperkukuhkan. Siapa calon Perdana Menteri belah sana? Adakah Ismail Sabri? Adakah Zai Ahmad? Adakah Kita Anwar Ibrahim? Adakah Meh Sabri? Adakah Zai Hamidi? Kalau Zai Hamidi kami lah penyamun di dalam ini negeri. Semua harta kami curi setiap hari. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Abang Mat. sebenarnya Abang Mat, minta, minta berada di atas pentas dulu. Abang Mat dia punya trik dulu, gimmick lain macam. minta Abang Mat berada di atas pentas untuk kita teruskan dengan mempersilakan yang berhormat saudara Adli Zahari menjemput dan mengiringi. Yang berbahagia Datuk Seri Anwar dan pimpinan Parti Pakatan Harapan juga Parti Muda untuk ke pelancaran. Turut dipersilakan uh, jawatan kuasa uh, tawaran daripada Pakatan Harapan untuk turut sama. Dia jemput untuk berada di bahagian hujung uh, sesi uh, pelancaran tersebut. <tuh> Terus dijemput Wakil jawatan kuasa, tawaran Pakatan Harapan untuk bersama-sama di atas pentas. Hadirin dan hadirat sekalian, tawaran harapan bagi pilihan raya umum ke-15 nanti akan diluncurkan, diminta untuk... Um, pimpinan Pakatan Harapan meletakkan tangan di situ dengan ini kita akan luncurkan dalam kiraan 5 4 3 2 1 sama-sama kita laungkan kita kita kita, kita. Hadirin dan hadirat sekalian, tawaran harapan bagi bulan umur 15 merangkumi 10 keutamaan dan 39 perincian yang akan menjadi dokumen rasmi iltizam Pakatan Harapan untuk meletakkan kembali Malaysia di atas landasan tepat bagi mengembalikan kegemilangan Malaysia dalam pelbagai sektor dan meletakkan perjuangan rakyat sebagai fasanya. Malaysia kita boleh masih ingat kejayaan itu merupakan dokumen yang telah disediakan Kita mohon juga untuk semua pimpinan parti Memegang buku itu dan menghadap kepada media Untuk sesi bergambar dan juga eltizam bersama Pimpinan Pakatan Harapan Mohon untuk datuk Sri ke depan sikit sebab lampu tu Okey oh, okay. ah, okay, ke belakang sikit Okey minta selarikan sikit ah okey untuk untuk sesi bergambar. Baik, terima kasih diucapkan kepada semua pimpinan parti Pakatan Harapan, rakan kerjasama serta jenteraan kuasa yang terlibat. Dimohon untuk Datuk Seri Anwar kekal di atas pentas dengan uh, untuk teruskan dengan sesi yang berikutnya. Kita Datuk Seri Anwar, pengerusi Pakatan Harapan Calon Perdana Menteri untuk menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasul karim. Terima kasih kepada saudara pengacara, saudara Ali dan datang kuasa persiapan yang bekerja bertugas lumus mendapat uh, maklumat dan mempersiapkan suatu kerangka yang kemudian dibahas berulang kali, dipinda puluhan kali uh, supaya dapat betul-betul mewakili aspirasi rakyat uh, di seluruh negara. Saya, saya ucap terima kasih juga kepada ketua-ketua usaha, selain daripada pimpinan Pakatan Harapan dan juga muda yang hadir. Saudara, kita dengar bahawa manifesto ini adalah usaha menterjemahkan idea kita tentang kerangka besar perubahan yang mahu kita dambakan bagi negara kita. Tetapi tonggaknya seperti mana kita baca dalam manifesto ini nanti tonggaknya masih isu tata kelola pemerintahan. Suatu dokumen yang seindah tidak mungkin dapat dilaksanakan tanpa memastikan satu pemerintahan yang tunduk kepada Rukun, hukum Dan tata kelola yang baik Itu tidak kita uh, Pertikai Sebab itu dalam pimpinan Soal uh, Keluhuran undang-undang Soal kebebasan badan kehakiman Soal pembanterasan rasuah Itu harus kekal Sebagai tunggal Kalau tidak, rencana mungkin baik Tetapi seperti mana yang disebut oleh Mak Sabu tadi, keterisan Kebocoran dan rasuah menghantui kita. Mengapakah istimewa manifesto ini kerana saya tidak fikir mungkin AMNO dan Barisan Nasional boleh mengemukakan cadangan dengan mempertahankan prinsip tata kelola yang baik kerana isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa itu. Terlalu terpalit di kalangan pimpinan mereka. Begitu juga dalam perikatan nasional. Semasa mereka memerintah. Soal. Penyelewengan dan rasuah. Kontrak-kontraknya diberikan. Untuk memperkukuh. Sumber dana dan kewangan parti. Dan temolok pimpinan mereka. Itu tidak dapat dipertikai. Sepanjang kita. Menghadapi Masalah COVID-19 dengan PKP terpanjang, dengan jumlah kematian mencecah lebih 36,000 orang, dengan vaksin dan perubatan dan perolehan yang tidak telus, tidak dijawab sampai hari ini di Parlimen. Ini menunjukkan bahawa tidak ada keupayaan bagi kedua-dua parti untuk memberikan alternatif yang boleh diyakini rakyat. Sebab itu saya katakan tonggaknya masih soal tata kelola yang baik. Dan kita telah berikrar bahawa peta politik negara ini harus dirubah dengan perubahan sistem yang mempertahankan sistem tata kelola yang baik. Itu dalam manifesto sangat ketara. Yang kedua yang tidak boleh kita remehkan adalah soal kehidupan kos sara hidup masalah ekonomi rakyat keseluruhannya dan ini yang menjadi permasalahan besar Terutama dalam keadaan ekonomi yang sangat rendah tahap pembangunannya nilai ringgit yang merudum dan sampai hari ini Perdana Menteri sekarang dan yang lalu menteri kewangan tidak memampu memberi jawapan program pelaksanaan yang boleh memulihkan keyakinan. Ekonomi tidak boleh berkembang tanpa keyakinan kepada sistem pentadbiran dan pimpinan. Dan bagi kita pemulihan itu dalam kerangka yang dikemukakan balik kepada beberapa isu fundamental ekonomi yang harus dilakukan. Dan ini tidak relevan kalau tidak ada kesedaran untuk menjaga kepentingan rakyat terbanyak Tahap kemiskinan Dan seperti mana saya sebut di Ipoh 20 daerah termiskin Banyak sekali di Sabah, Sarawak, Kelantan Kemudian di semenanjung tanah Melayu Di kalangan yang paling miskin majoritinya Melayu dan orang asli tapi tahap yang terendah paling parah kemiskinannya ialah masyarakat India dan orang asli kita menawarkan penyelesaian supaya kategori termiskin ini mesti menyentuh dan menyelesaikan dan mampu menyelesaikan once and for all masalah termiskin di negara kita sama ada kelompok Melayu yang miskin atau Cina dan terutamanya orang asli dan masyarakat India di semenanjung ini. Ini program kita yang tegas. Kita bicarakan soal mutu pendidikan. Apa yang kita selalu ungkapkan sebagai democratization of access to quality education. Tidak mampu dikenali. Orang yang sama, program pendidikan yang sama, dasar yang sama dan tidak mampu melonjak mutu pendidikan kita taraf dengan setara dengan negara-negara berkembang yang lain. Jadi saudara harap baca, telaah dan hadam. Ini tawaran kita. Berbeda dengan naratif mereka. Naratif mereka itu soal ketuanan Melayu. Bangga dengan kodonya keislaman mereka. Tetapi tindakan, pengucapan, penghinaan, mendukung penindasan, itu bertentangan dengan semangat rahmah kemanusiaan atau humanity yang ditegakkan oleh agama itu sendiri. Sebab itu saya ingin tekankan di sini. Ya. Meneruskan apa yang sudah Luke sebutkan tadi dan Matius, Kita berdepan dengan yakin. Tidak perlu defensif. Saya Melayu, saya juga orang Islam. Saya tidak perlu apologetik bahawa kerana kita berpakat dengan sahabat-sahabat setia kita di kalangan bukan Melayu, bukan Bumi Putera. Sama ada Cina atau India atau orang Kadazan, Iban dan lain-lain. Tidak langsung menghakis keyakinan kita tentang budaya kita, agama kita. Ini hanya permainan mereka untuk meletakkan kita dalam garis perkauman dan pahaman Islam yang kolot dan fanatik. Sebab itu saya ingin menegaskan di sini, kita harus berlangkah. Ada dokumen sebagai garis panduannya. Kita harus melangkah dengan yakin. Dan setiap orang yang diamanahkan sebagai calon, mesti anggap diri mereka itu sebagai wakil yang membawa mandat rakyat menyelamatkan negara ini dari kemelut politik yang tidak berkesudahan dan rasuah yang menjadi barah parah di negara ini. Dan kita mengharapkan sama ada calon itu atas nama DAP atau Amanah atau Keadilan dan di beberapa kawasan yang ditandingi oleh muda mesti ada komitmen atau iktizam yang jelas kita membantu mereka. Satu calon dari kita yang mampu mengalahkan mana-mana parti yang membawa dasar yang bertentangan dengan hasrat aspirasi dan conscience majoriti rakyat negara kita. Saya seru saudara supaya dalam hal ini kita guna satu tekad lambang pakatan harapan yang saudara ketahui dalam keadilan tidak mudah tetapi melihat kepada kepentingan bersama, keperluan untuk mengikat kita semua pada satu agenda, satu manifesto dan satu tekad untuk menang bergaya dalam pilihan raya ini. Akhir kalam, saya nak sebut juga tentang beberapa polemik tentang analis yang menganggap bahawa pilihan raya ini ada kemarahan pakatan harapan tetapi tidak begitu meyakinkan untuk dapat membentuk kerajaan saya ingin tegaskan di sini untuk negara ini untuk menyelamatkan negara ini daripada kemelut politik tidak berkesudahan dan rasuah yang menjalar saya ingin merayu agar rakyat memberikan kesempatan sebaiknya supaya Pakatan Harapan muncul sebagai parti yang punya majoriti jelas dalam pilihan raya akan datang. Supaya kita tidak diugut. Supaya tidak ada lagi mengulangi kabinet Tan Sri Mahidin atau Tan Sri uh, ini, Ismail Sabri. Datuk Sri Ismail Sabri saya kata 70 kabinet hanya untuk memenuhi selera dan tembolok tokoh-tokoh politik ahli parlimen untuk bersama bukan untuk mempertahankan agenda tetapi untuk jaga kedudukan mereka sendiri sebagai menteri atau duta khas atau penasihat we have to stop this rot and this nonsense dan caranya ialah rakyat memberi mandat yang cukup jelas kepada kita jadi saya Betul-betul Kan ada masa lagi. Ras masa untuk berdepan dengan rakyat. Dengan sikap yang sederhana dan tawaduk. Dengan humility. Untuk mengatakan kepada rakyat. Benar. kalau calon, calon kami harus menang. Benar. Pakatan harapan mau menubuhkan kerajaan. Tetapi benar bahawa kerajaan ini adalah satu kerajaan yang cuba meletakkan kaedah politik baru untuk Malaysia. Tanggungjawab generasi saya adalah memulakan suatu pendekatan dan dasar baru dan saya doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan generasi penerus di kalangan yang muda-muda akan meneruskan memperbaiki melengkapkan supaya negara ini selamat insyaallah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Yang Muhammad Yang Berbahagia Datuk Seri Anwar. Kita mohon untuk uh, majlis ini akan diteruskan terus dengan uh, sidang media Datuk Seri. Dimohon untuk Yang Berhormat Datuk Seri ke tengah pentas uh, dan ada minta yang pimpinan Pakatan Harapan yang lain bersama-sama dengan Datuk Seri untuk uh, sesi sidang media. Yang akan diajukan uh, sekarang. Karena dimaklumkan selepas ini akan ada pimpinan Pakatan Harapan yang akan turut bersama-sama untuk sesi yang lain pula. Dimohon untuk Datuk Sri berada di tengah, ayah. Oh, Mohon untuk rakan media bagi ruang kepada Datuk Sri Anwar dan juga Presiden. Mohon untuk bagi ruang. Terima kasih.